Untuk Malaysia hari ini kita nak mulakan pada pagi ini dengan satu kisah di mana adik kita ini, iaitu namanya adik Izara Kaisra 8 tahun, yang dilahirkan sebagai seorang anak istimewa, iaitu kategori soft syndrome di mana kalau kita lihat, eh, mempunyai pelbagai masalah-masalah kesihatan lah daripada usia yang sangat-sangat muda. Sejujurnya saya menitis ke air mata bila kita melihat sendiri bagaimana reaksi kawan-kawan adik Izara ya. yang berjumpa dengan beliau selepas sangat-sangat lama ya di sekolah hmm. ini antara momen-momen hmm. uh, yang telah pun mampu dirakam hmm. untuk melihat reaksi-reaksinya hmm. berjumpa dengan adik Izara di sekolah ayo kita saksikan Sekecil itu pun tidak boleh menahan sebab ini kan pengorbanan dan perjuangan seorang ibu uh -huh. untuk menjaga adik Izara kita uh -huh. yang kita fahamkan ya? uh, seorang kanak-kanak istimewa yeah. yang menghidapi soft syndrome. Uh -huh. dan pernah terkena serangan menjejiti sebelum ini ya. tapi pada tahun 2024 mm -hmm. juga terkena sekali lagi yang menyebabkan anak istimewa ini mm -hmm. lumpuh ya. dan kita percaya mm -hmm. ibunya sendiri mm -hmm. mempunyai banyak perkongsian untuk dikongsikan mm -hmm. bersama kita tentang perjuangan ini kita terus bersama mm -hmm. dengan puan Nur Hidayat Marazis. Mm -hmm. Assalamualaikum puan. Oh, waalaikumsalam. Mhm. Mm Okey. Mm -hmm. Ya, uh, oh adik Zara kita tengah tidur ya di hujung di sebelah tu. Oh, tengah tidur. Ah, tak, apa, tak apa, tak apa. Kita tak nak kejutkan dia. Okey, uh, baik Puan Nidah. Kalau uh, dapat kita lihat ya, uh, tentang adik kita ni, um, video tadi memang betul-betul menyentuh perasaan bukan sahaja uh, mereka yang berada di sana. Melahan kita yang menonton pun rasa sedih juga. Difahamkan 10 bulan ya, eh, adik Zara tidak ke sekolah. Jadi itu selepas 10 bulan kembali ke sekolah tapi bukannya untuk masuk ke sekolah. Tapi difahamkan uh, dah pun berakhir di situ. Katanya tidak kembali lagi ke sekolah. Jadi uh, mungkin Puan Ida boleh ceritakan uh, tentang uh, anak yang istimewa ini bagaimana dia diserang uh, berjadis buat kali kedua. Sebab difahamkan sebelum ini, okey saja kan? Mm. Oh, betul. Yeah. Uh, uh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi Salam. wabarakatuh. Uh, saya uh, noh Hidayat Iqmatin Mahazi, ibu mm. kepada Nur Izzah Rakeshara. Selepas mm -hmm. itu, saya nak macam ucap terima kasih kepada Malaysia Hari. Ini M Malaysia Hari ini. Yeah, yeah. Dia uh, menjemput kami lah untuk ni. Okay. Asalnya gini, apa hmm. awal Izara ni, dia pesakit ni, uh, sumbing bibir. Okay. Uh, lepas dua hari, uh, doktor sahkan dia pesakit jantung berlubang. Okay. Masuk uh, tu, lepas tu uh, kita orang duduk hospital lama dalam tiga bulan. Lepas tu, doktor bagi saya queue untuk di IJN. Lepas operate jantung dia tu, kita orang ingat boleh balik rumah. Tapi dok, kita kena pergi balik hospital. Kiranya dari lahir hmm. sampai umur lima bulan, memang kita memang duduk hospital lah. Tak pernah balik pun. Hmm. Lepas tu saya balik rumah, tak lama um, saya ingat ke macam saya ni ibu yang betul-betul lah menjaga dia. Tapi masa umur yang lapan bulan, dia kena meningitis. Hmm. Jadi kita rumah ke otak. Tapi doktor kata dekat selaput otak tulah kanan je. Allah Hmm. Doktor minta itulah belakang dengan saya, saya bagi. Hmm. Tapi Lepas kita orang dapat tahu pasal Manajer IT tu Dia kena stroke Di bahagian kiri Lepas lama tu Saya ingat saya ni macam Okey lah boleh jaga dia Tapi sepanjang Nak sampai ke umur dia tu Abang tahu sekarang ni Memang beratus kali dia masuk wak Kadang-kadang masuk sebab lenok ICU pun macam berpuluh-puluh kali dia masuk Sampai lah satu hari tu uh, akhir tahun lepas uh, dia ngadu ke saya dia sakit kepala. -hmm. kepala dia muntah, sakit perut. Lepas tu dia kabur ke saya, "Ibu, saya tak boleh nak berjalan," dia kata. Lepas tu saya kata lagi dia, "Tak, saya cubalah jalan." Lepas tu masa dia nak jalan tu, dia macam pegang dinding, lepas tu tiba-tiba dia jatuh. Allah. Uh, lepas tu saya kata, okey, siapa eh, siapa. Nanti kita pergi hospital. Sebab saya fikir dia ni macam sakit yang sebelum macam sebelum-sebelum ni lah. Ha, macam gitu. Lepas tu saya pawat ke hospital, um, doktor kata macam anak saya ni dia macam dok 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 normal dah, macam bukan dia yang sebelum ni dah. Uh, doktor pun decide uh, minta izin dengan saya nak into bed. dekat hospital dulu tu. Nak into bed. lepas tu dia katalah kemungkinan anak lah, puan ni ada macam jakitan dekat kepala, dia kata gitu. Uh, lepas tu, saya pun uh, saya pun macam saya tak tahu saya ni, saya kan seorang ibu tunggal, hmm. orang ikut tunggal, Tak pak orang. Lepas tu saya tak ada mak ayah dah. Cuma ada adik-beradik je. Jadi masa tu saya memang berseorangan. Jadi saya tak tahu untuk tanya siapa. Nak peluk siapa. Saya jadi macam... Eh, banyaknya macam duk kat aku ni Tuhan bagi. Ha. Lepas tu dok, uh, doktor kata anak saya ni memang kena masuk uh, ICU. Hmm. Masa tu saya macam tak expect lah yang dia ni siapa jadi gini. Hmm. Sebab Hipno ni macam bila dia masuk wak, dia okey. Bila masuk wak, dia okey. Lepas tu sampai dekat uh, ICU tu, doktor bagi tahu saya, anak saya ni kritik ke? Hmm. Macam kritik sangat-sangat. Uh, lepas tu dia orang minta untuk buat air tulang belakang sekali lagi lah. Uh, lepas tu saya memang bagi. Tapi ternyata yang kedua tu, masa tu saya demam. Saya minta izin, saya kata boleh tak saya nak pergi klinik, saya kata. Lepas tu saya memang tak boleh duduk dekat dengan anak saya sebab saya takut lah macam macam kumang kita pergi dekat dia ke kan. Lepas tu saya kata saya nak pergi klinik. Masa tu dalam pukul 10 malam masa tu. Saya hmm. pergi. Lepas tu saya kata saya nak pergi klinik. Lepas tu saya makan ubat. Saya tertidur dalam kereta. Hmm. Sebab saya rasa macam penat sangat-sangat dah -sangat, kan. Saya tertidur dalam kereta. Tiba-tiba nurse call saya. Hmm -hmm. Dia kata, Uh, puan ada di mana? Saya kata ada dekat area ni. Ah, oh, boleh Puan naik sekarang, Puan naik sekarang. Dia kata. Saya kata kenapa? Lepas tu dia kata Puan naik je. Lepas tu bila saya naik, saya tengok doktor macam ramah sangat dekat Izzara ni. Lepas tu ada seorang nurse tu, dia datang kat saya, dia kata gini. Uh, puan, jantung anak Puan dah terhenti, dia kata. Uh, jadi kita orang tengah sepiak dan tengah selamatkan anak saya, dia kata. Masa tu saya tak fikir benda, saya cuma kata gini. Tolong Tolong selamatkan anak saya. Saya tak ada siapa-siapa dah dalam dunia ni, saya kata. Mm, -mm. Saya Kata tolong selamatkan anak saya. Lapan tahun saya berjuang dengan dia, saya pergi mari, pergi mari hospital, saya kata lama tu. Mm -hmm. Saya rasa saya ni berjaya tu. Tiba-tiba jadi gini. Lepas saya tahu nak peluk siapa, saya peluk nurse tu. Saya peluk dia, saya kata tolong, tolong selamatkan anak saya. Doktor buatlah macam mana pun, tolong selamatkan anak saya. Masa tu, kawan, kawan kata, kita ni kena redor, betul tak? Mm -mm. tu yeah. saya macam ya yeah, aku reda tapi aku tak boleh nak melepaskan orang gitu sebab Ha kita faham ya perjuangan kesedihan luluhnya hati seorang ibu apabila kita tempat peluk berborak dengan anak kita ni tiba-tiba jadi sebegini dan kita juga difahamkan adik Izara ni ketika bersekolah, di sekolah istimewa hari itu seorang kanak-kanak yang sangat bijak mendapat anugerah pelajar terbaik bagaimana uh, kata karakter ataupun uh, pembawakan si adik Izara mungkin kita nak kenang sedikit. Uh, saya sebenarnya saya macam dia lah yang anak saya ni uh, macam mm -hmm. boleh dapat murid terbaik sebab mm -hmm. sepanjang dia duduk dengan saya dia ni semua masuk hospital, hospital, <laughs> atau sekolah pun dia tak boleh duduk sekolah, sekolah dia banyak duduk hospital. Mm -hmm. Jadi saya pun kata saya nak research, saya nak atur kelas PPKI. Saya pun uh, isi borang nama saya Toye, ya, tapi saya tak sangka cikgu kelas PPKI tu dari anak mm -hmm. saya yang nak tahu kenapa dia pandai mengeja, pandai membaca tiba-tiba dia -tiba balik dia kata ke saya dia dapat uh, nombor dua. jadi dia suruh saya pergi dekat sekolah lah. Mm -hmm. Lepas tu saya pergi memang betul lah anak saya dapat. Lepas tu untuk tahun yang kedua tu masa tu anak saya tengah kritika dekat buat tu. Mm -hmm. Dia kata eh, uh, cikgu telefon saya dia kata uh, anak saya dapat tempat pertama. Mm. Uh, mm. Saya pun komod sedang dia saya kata boleh tak tolong ambil uh, tu anugerah tu saya nak buat kenangan saya kata. Mm -hmm. Sebab doktor kata dah anak saya memang saya tak ada harapan lah. Oh, gitu. Lepas tu masa uh, kakak saya pergi ambil untuk terima mm -hmm. tu, dia dalam uh, dewan bedah masa tu untuk pembedahan kali kedua. Baik. Ponida, Puan Ponida Puan difahamkan sebagai seorang ibu tunggal. Jadi bagaimana keadaan Ponida nak menguruskan uh, Izara sendiri dan bagaimana Ponida sendiri uh, mengumpul kekuatan. Yalah, seorang-seorang ibu bapa pun tak ada nak menguruskan Izara. Jadi macam mana sekarang ini Ponida? Ah betul. Hmm. Saya kalau saya saya kata macam saya kadang-kadang tak kuat, tapi saya memang kena kuat. Hmm. Sebab kalau saya dah saya rasa anak saya anak saya ni mesti dah. Hmm. Uh, jadi Dulu saya ni meniaga depan rumah tu Mm. Kerja -hmm. kecil-kecil lah. Memang saya tak boleh nak kerja jauh sebab saya mm -hmm. memang satu patu cari Izzara. Mm. -hmm. Jadi bila jadi gini, saya terpaksa tak boleh kerjalah Selama 10 bulan ni memang saya tak boleh nak kerja. Saya tak boleh nak buat apa-apa sebab memang saya fokus ke Izzara. Sebab mm. -hmm. Izara ni dia duduk uh, dekat ICU 6 bulan. Mm -hmm. 2 bulan koma. Saya ni baru balik je hospital ni. Baru dalam 5 bulan. Mm. -hmm. Jadi, saya rasa macam cabaran tu saya tak tahu lah nak kata kan sebab sebelum ni saya pernah jaga mak ayah saya sakit kanser dua-dua sakit kanser jadi kekuatan saya tu ada dok saya macam saya nak sedih tu saya jadi tak tak boleh nak sedih dah mati ngai mata dah hujan hmm. lagi datang tiba-tiba dia benda kematian ke ayah kematian ayah. Lepas tu tu saya dengan anak ni. Jadi saya macam kena kuat lah. Kalau saya sedih, sedih je. Hmm. saya fikir, oh, kek-kek anak aku, oh, mesti akan tengok, oh, ibu dia ni dah kuat lah. Hmm. Jadi, kena kuat lah. Baik. Puan Hidayat kita doakan yang terbaik kekuatan Puan Hidayat mm. diteruskan saya percaya ini satu dugaan yang sangat-sangat besar mm. dan kita sentiasa mm. saya percaya satu Malaysia mendoakan ya yeah, betul um adik mm. Izara kita mm. dan semestinya kekuatan puan juga diteruskan dan momentum lagi yang sudi datang untuk membantu puan daripada selepas ini ucapkan terima kasih kepada puan juga memberi satu perkongsian kepada kita mm. uh, dan semoga terus uh, kuat, kuat ya puan mm. jaga diri puan juga Uh -huh. Baik terima kasih Puan Ida Assalamualaikum Salam uh -huh. okay, Baik itu dia uh, Puan Ida berkongsi tentang keadaan anaknya Izara Okey baik uh, kita ingin berhenti pada seketika Dan selepas ini kita dapat cakap Oh kali ini satu uh, diskusi yang harus diambil berat juga Bercakap tentang uh, remaja jenayah manakah silapnya Banyak yang kita boleh kupaskan pagi ini teruskan hmm. haruskan menonton Malaysia Hari Ini yeah.